Hi guys, welcome back to my channel. So hari ini saya nak buat video unboxing ni dua ni. Satu flag ni, jatuh. Satu flag yang ni, satu lagi yang ni. Nampak? Dari ni kita nak kena dulu. Dah cepat je habis. Tak bagi plastik, so saya dapat yang ni. Tak. Malaysia, Asia. Ini saja letak emoji. Okay, nampak? Ini satu dah kat sini. Di sana. Ambil yang ni pula. Wow, Malaysia Airlines. Malaysia Airlines A380. Cepat je video ni habis. Saya saja letak emoji. Hasilnya. So jangan lupa like, subscribe and comment. Bye bye.